Di belakang apa nama mimbar tu ada pelantar. Pelantar tu pelantar Bilal bin Rabah. Bilal bin Rabah ni tuan-tuan sampai sekarang orang sebut Bilal. Dulu Bilal azan atas tu lah. Sekarang ni pun Bilal azan atas tu. Disebut muazzin. Kan? Sampai Malaysia pun Bilal juga kan. Orang sebut Bilal, orang yang azan. Dan azan Bilal, lepas Nabi mati, Bilal tak azan lah. Kerana apa? Sebab bila dia sebut tuan-tuan Muhammad, dia rindu. Tuan-tuan kalau sebut Nabi Muhammad, tuan-tuan rasa apa tak? Tak rasa apa tuan-tuan. Tak tahu lah kita ni, hati kita macam mana kita nak sebut, tak tahu lah. Kan? Jadi bila dia kata macam tu, dia kata apa? Aku tak boleh sebut. Lalu dia pindah tuan-tuan, dia duduk di Damsyik. Damsyik tu. Satu hari Bilal mimpi, mimpi Nabi SAW. Dia kata apa? Sampai hati kamu tak mau balik. Kamu tak rindu aku kah? Bilal balik. Balik masa tu zaman Sayyidina Abu Bakar. Masa tu waktu Zuhur. Bila sampai tuan-tuan, Sayyidina Abu Bakar pegang. Bilal, lama tak dengar azan. Azan? Atas tu lah, atas pelantar tu. Apa Bilal kata? Aku bukan muazzin kamu, aku muazzin Rasulullah. Aku tak nak. Tiba-tiba tuan-tuan datang cucu Nabi. Apa nama cucu Nabi? Al-Hasan, Al-Husin. Al-Hasan, bukan Hasan Husin. Al-Hasan dan Al-Husin. Pegang tangan ni. Bila pegang, Hasan sebelah sana, Husin sebelah sini. Hasan tarik. Pakcik Bilal, azan lah, lama tak dengar. Rupanya Hasan ni daripada pusat ni, sampai kepala, muka macam Nabi. Semua bentuk lebih kurang Nabi lah. Yang Husin sebelah pusat ni sampai ke bawah, macam Nabi. Cara jalan dia. Tiba-tiba bila Hasan kata, pakcik, launglah azan. Dia tengok-tengok, dia kata apa? Aku tengok ni, macam Nabi suruh datang. Muka kan muka Nabi? Muka macam muka Nabi SAW. Lalu dia kata apa? Wahai Abu Bakar, kalau engkau suruh, aku tak nak datang. Tapi yang suruh ni cucu Rasulullah, aku anggap macam Nabi suruh datang. Sebab muka macam Nabi. Lalu dia pun azan lah, dia naik atas pelantar tu. Dia pun laung. Masa tu waktu Zuhur. Dia pun laung. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tuan-tuan, rupanya azan ni ada sanad. Yang laung azan sekarang tu daripada sanad Bilal bin Rabah. Sanad dia. Ha, laung dia, laungan dia. Kita ikut suka kita kan. Dia maghrib, dia lain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau Aisyah lain. Kalau subuh lain. Kita maghrib Aisyah, Allah Akbar. Allah Akbar. Dalam hati, main-main, tak main pun tak apa. Yang penting aku laung azan. Kan? Ketiga tuan-tuan, Bilal laung azan, Allahu Akbar, penduduk Mekah ni, Madinah ni, dengar-dengar azan Bilal, lari semua. Sebab apa? Pergi duduk dekat dengan pelantar tu, tengok Bilal sambil menangis. Kerana apa? Rindu Rasulullah. Bilal pun sambung lagi, Ashhadu an la ilaha illallah. Sayyidina Abu Bakar menangis tak esak-esak. Sebab apa tuan-tuan? Sayyidina Abu Bakar ni orang yang paling dekat dengan Nabi. Dia sambung lagi, Ashhadu an la ilaha. Sayyidina Umar pula menangis. Bila Sayyidina Umar menangis tuan-tuan, Bilal relax ke? Kemudian Bilal teruskan, Ashhadu anna Muhammad. Bilal tak boleh sebut. Bilal tak boleh sebut, dia menangis tuan-tuan. Dia menangis, dia teriak. Kemudian dia jatuh pingsan. Bila jatuh pingsan, ada orang kata riwayat ni tak sahih. Tapi cerita atas cerita. Cerita-cerita, bukan cerita daripada sejarah Nabi ni, cerita atas cerita. Bilal bin Rabah tu meneruskan, Ashhadu anna Muhammad. Bilal tak alis azan, kemudian pingsan jatuh tuan-tuan. Sayyidina Umar naik. Sayyidina Umar kata apa? Bilal dia kejut, habiskan. Kemudian Bilal pun jaga. Bila jaga tuan-tuan, Bilal kata apa? Macam mana aku nak habiskan Muhammad Rasulullah? Bila aku sebut Muhammad Rasulullah, aku nampak daripada atas pelantar ini Rasulullah keluar daripada rumahnya, masuk ke dalam mimbar, dalam apa? Raudhah untuk solat bersama-sama. Umar, aku rindu Rasulullah. Tuan-tuan, Rasulullah tu ada sana. Dia rindu tak? Ni kita nak masuk bagi salam ni. Pertama bila masuk nanti angkat tangan. Assalamualaikum ya Rasulullah.